Hello. Kita bersama dengan Alia. Pandai. Siapa nama? Alia Zahra. Pandai. Kita bersama dengan Alia Zahra. Inilah dia. Alia baru balik sekolah. Tadi dekat sekolah Alia main apa? Main bola? Macam mana cepat? Ya. Oh, tadi Alia kencing bagi tahu dengan cikgu macam mana? Ya. Macam tu. Macam tu. Tadi Alia nak pergi kencing. Alia bagi tahu cikgu macam mana? Pergi cikgu nak pergi tandas. Wah. Alah. So, siapa nama papa Alia? Papa Mo. Hah? Papa Mok? Bukanlah. Lagi sampai kita ke. Apa nama Papa Alia? Papa Nai. Pandai. Tidak lah, tak ada gigi. Dan cantik. Papa, gigi ayah dah cabut. Ah, mana? Tengok. Siapa cabut? Cikgu. Bila cikgu cabut? Papa. Papa cabut. Okey. Alia makan apa? Alia makan apa? Jelly. Jelly. Ah, nak jelly. Nak jelly. Ayam. So, ni air apa? Alia minum air apa? Tengok, air apa? Air minum. Ah, air minum. Okay. Bye-bye.